Hello. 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 Terima kasih kerana anda memilih KokoCTV. Nak lagi kan tengok YouTube tadi? Sebelum tu, korang like kedua-dua YouTube channel kami ni. Jom tengok balik YouTube tadi. Kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, speaker ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Jangan main-main dengan sumpahan mulut aku.